Tak perlu tunggulah orang Islam ke nak lawan benda ni. Wait, orang-orang yang kafir ni lah yang melawan sendiri sistem yang sedang ever growing ni. Hello, Assalamualaikum semua. Selamat datang ke Cikgu Luan Siapa Degil. Saya Rotan. Hari ni saya nak memberi pandangan marhain saya terhadap sebuah movie/dokumentari yang berjudul The Social Media keluaran Netflix. Okay, so movie ataupun /dokumentari ni is all about macam mana social media seperti Facebook, Google, Twitter, TikTok behave. Dan dokumentari ni bukanlah diutarakan oleh seorang yang buat konspirasi teori yang kata apa, background entah apa-apa kan. Sebab yang bercakap ni semua adalah former Google, former Twitter, former Pinterest, yang legend-legend yang dah buat, misal kata tim-tim yang dah menguruskan like button Facebook, tim-tim yang dah menguruskan Gmail, yang dah menguruskan Pinterest. So apa-apa yang mereka cakap ni adalah berdasarkan the real player social media. Dan mereka ni dah keluar daripada company mereka dan mereka kebanyakannya membuat awareness lah berkenaan dengan penggunaan social media, dan juga mereka nak push social media untuk mewujudkan certain law dan juga melimitkan data-data yang mereka absorb berkenaan dengan data yang telah di-provide oleh user tersendirilah. So menariknya movie ni sebenarnya adalah dia bukan sekadar cakap-cakap interview bodoh-bodoh, sembang kata apa technical lah apa benda. Di samping dia menemu ramah this particular former player ni, dia akan selitkan juga dengan lakonan ala-ala movie gitu, supaya kita faham apa yang brother ni cakap sebelum. Misal kata brother ni cakap pasal addiction social media terhadap kanak-kanak, maka akan ada selingan lakonan short film. Itu yang akan menambahkan kefahaman kita sebagai seorang yang tak tahu apa-apa pasal this particular issue. InsyaAllah kalau korang tengok dokumentari ni, korang akan faham lah sedikit sebanyak. Dan lagi best sebenarnya, dia extend lagi kita punya visual element. Dia tambah lagi scene-scene yang ada elemen CGI. Dan kononnya scene tersebut dia nak ceritakan berkenaan dengan, misal kata, what's been going on dalam social media kita. Contohnya kalau saya buka social media kan, kita nampak satu post ni, contoh kan, satu post ni kononnya tak ada apa-apa yang berlaku kan, kita just nampak ni sting aku Yahoo ni kan. Kita tak nampak pun what's behind that. So dalam movie tu dia akan ceritakan pula daripada sudut pandang super komputer ataupun AI yang telah dibikin oleh former player tersebut, macam mana dia behave. Contohnya kalau kita tengok dalam newsfeed yang sekarang ni, kita nampak biasa je kan, tapi sebenarnya behind the developer, dia ada watch time yang sedang dikira. Misal kata sekarang watch time saya lebih kurang 10 saat, mungkin sekarang dah 11 saat, 12 saat, 13 saat. Padahal saya tak share pun, saya tak like benda ni. Tapi disebabkan saya punya watch time saya sangat lama dengan posting ni, so Facebook ataupun Google ataupun Twitter, dia akan simpan data kita ni. Kononnya nak menunjukkan sebenarnya kita ni sangat-sangat interested dengan konten macam ni. Ini saya memang interested lah dengan brother JKTV ni kan. Memang saya layan lah sejak dia viral kan. Oh, sting aku Yahoo, Yahoo. So boleh jadi kalau saya scroll down ke atas, brother JKTV ni akan muncul. Dia bukan coincidence guys, dia bukan kebetulan guys. Ini adalah algoritma yang tim-tim social media dah buat kepada kita. Dan kenapa dia buat macam tu? Sebab tak lain tak bukan adalah untuk dia tembak ads, iklan-iklan berdasarkan apa yang kita lihat. Contoh macam kalau saya dah biasa lihat kata apa, konten-konten macam laptop, PC tu semua kan. So sebab itulah saya akan banyak menerima ads daripada misal kata Razer ke, ataupun Apple ke, ataupun Lenovo ke. Sebab saya banyak menonton dan search dan share dan tulis berkenaan dengan Lenovo misal kata, Apple misal kata. So dia akan naikkan konten-konten yang macam itulah. Tapi sebenarnya movie ni dia banyak lagi bab yang dicerita lah. The first 15 minutes mungkin dicerita pasal overall Gmail tu macam mana dan addiction terhadap Gmail. Dan another 15 minutes dia cerita pula daripada sudut generation baru, misal kata adik-adik kita yang dah terlalu edik, yang akan menyebabkan suicide rate dekat Amerika tu semakin melonjak sejak social media ni dah mula meletup tu semua. So senang cakap, movie ni kan, kita boleh bedah, bukan sekadar bedah the whole movie, kita boleh bedah the first 15 minit saja, the first 30 minit saja, the first 45 minit saja. Sebab movie ni pada saya boleh menjadi sumber rujukan kita. Kenapa saya cakap sumber rujukan? Sebab social media ni kita guna hari-hari tau. Dan kita mesti aware je sebenarnya. Tak adalah nak sampai tahap, maksudnya Cikgu Luan cakap, kita tak boleh nak guna social media sebab social media ni dikontrol oleh pihak-pihak Yahudi, Nasrani, Israel, Natullah tu kan. Korang tahu tak, yang sebut pasal benda ni adalah datang daripada the former player itself. Tak perlu tunggulah orang Islam ke nak lawan benda ni. Wait, orang-orang yang kafir ni lah, yang melawan sendiri sistem yang sedang ever growing ni. Nak cakap ini adalah satu message yang semua
semua orang boleh faham. Social media ni adalah satu laman yang mana ia memang betul dah banyak membantu orang in terms of mungkin dah boleh spread positivity, spread awareness yang bagus. Tapi at the same time, kalau tanpa kawalan, kalaulah dia orang kata apa, keep on harvesting data yang kita dah provide kepada dia, dan dia akan gunakan benda tu untuk dia tembak ads dalam kita punya newsfeed ke Instagram tu semua, tanpa kawalan boleh jadi akan banyak lagi katastrofi, misal kata rusuhan ke ataupun fake news ke. So dokumentari ni pada saya memang sangat-sangat lengkap lah, memang perfect gila lah cara dia cerita. Antara the best dokumentari yang pernah saya tengok lah, dan saya sangat-sangat recommend untuk korang tengok. Dan at the end of the day, kita bukan nak buang social media, bukan. Janganlah macam lepas tengok movie ni, Cikgu Luan suruh buang social media, bukan. Kita nak make sure that kita yang mengawal social media kita, bukannya social media yang mengawal kita sendiri. Kita gunakan social media untuk enhance kita punya kehidupan, untuk enhance kita punya mental health contohnya, bukannya the other way around. Itu sajalah kot untuk video kali ini. Apa lagi yang juga nak tahu berkenaan dengan shooting ke, video editing ke tu semua, korang boleh roger dalam ruangan komen di bawah. Saya Cikgu Luan, siapa degil, saya Rotan.